Daripada dagingnya yang halal dimakan, bahan buangan boleh dijadikan baja sehinggalah kulit yang boleh dibuat kraf tangan. Potensi dan permintaan Arnab kini mendapat tempat di pasaran tempatan. Malah siapa sangka ia produk hiliran hasil Arnab berpotensi besar menembusi pasaran global. Laporan siri kedua Suzila Idayu Yaakob. Jarang dipraktikkan oleh penternak tetapi bagi usahawan Fauzi Jipri, fokus penternakan Arnab diberi kepada penghasilan baja organik atau bio usagi. Ia dihasilkan dengan campuran hasil buangan atau tinja Arnab dan sisa pertanian seperti daun serta rumput kering. Baja bio usagi yang bagus untuk semaian anak pokok dan tanaman semakin laris di kalangan petani sehinggakan permintaannya tidak mencukupi. Dalam tempoh sebulan, 4 hingga 5 tan baja mampu dihasilkan dan dijual pada harga RM8 setiap pack. Anggaran kasar diperoleh kira-kira RM10,000 sebulan. Kalau boleh, kita sama-sama berkolaborasi dengan pihak koperasi untuk sama-sama kita memajukan usahawan-usahawan baru untuk peternakan Arnab. Sebab Arnab bukan saja boleh jual daging, macam-macam boleh jual sehinggalah ke sisa. Bagi seorang lagi penternak Zainal Jemahal pula, beliau fokus kepada pengeluaran daging burger, sate dan serunding Arnab yang memberikan margin keuntungan lebih besar. Sebulan ladangnya mampu menjana sebanyak 200 hingga 500 kilogram daging untuk pasaran Selangor sahaja. Selepas ini beliau rancang menembusi pasaran Johor, Melaka dan negeri Pantai Timur. Selain daripada kita buat pemasaran melalui Fama, kita juga ada memasarkan dalam online. Jadi setiap kali ada pelanggan yang membuat tempahan, kami akan hantar ke lokasi mereka ataupun kita boleh buat cash on delivery. Contohnya kita hantar di Plaza Tol, exit Tol, exit Tol Bangi, exit Tol Kajang, exit Tol Perak, di mana-mana sahaja lokasi di seluruh Malaysia. Umum juga tahu bahawa daging haiwan itu sering mendapat permintaan untuk sajian eksotik, sama ada restoran atau hotel. Bangi Resort Hotel antara pihak yang menjalin kerjasama dengan Koperasi Arnab Pedaging Selangor dalam menyediakan hidangan pada hujung minggu dan majlis tertentu, di samping mempromosi menu daging Arnab sebagai satu pilihan makanan untuk kesihatan dan kulitnya pula dijadikan cenderahati. Dengan cara ini, produk daripada Arnab dan kita pulangkan balik kepada all the community yang peserta persatuan Arnab ni, dan dengan ini kita boleh dapat the consistent product daripada sini dan kita akan sediakan cara pemesanan yang lebih bersih, more to the event site lah basically. Pihak terbabit turut komited membantu usahawan muda melalui latihan dengan penyediaan ruang operasi. See, all things will be linked together. Marketing, farming, training and the food works and what we call the cost of the feed production. Peluang usahawan juga lebih cerah melangkaui pasaran global melalui Expo Halal Muslim Tokyo 2020 yang akan diketengahkan pihak hotel berkenaan. Susila Ida Yaakob, TV3.